Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin wa ala ahlihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Saudara Zulmi selaku pengurusi majlis yang juga merupakan pengarah program dan semua hadirin hadirat yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Jadi anda cuba sambung sikit lagi berkenaan dengan cara untuk memburukkan Islam melalui antaranya apa yang hari ini kita cukup kenal dengan serapan yang masuk ke dalam pemikiran manusia umumnya dan orang Islam sebahagiannya adalah sebagai khusus, iaitu penyakit Islamophobia. Cuma walau macam mana pun atas permintaan pengarah program, suruh anda takaruf diri dulu. Sebab anda bikin nak taruh diri ni rasa segan juga. Jadi walau macam mana pun tak apalah anda sebutkan beberapa qualification. Sebab bak taruh diri ni dia ada dua persimpangan. Nak cerita hak buruk tak baik juga. Nak cerita hak baik takut menunjuk pula. Jadi walau macam mana pun di sana ada hadis yang menyatakan ini Rasulullah. Adakah dengan nama Nabi menunjuk? Tak. Nabi menyatakan dia punya qualification untuk menyatakan bahawa ini Islam, aku wakil daripada Allah. Ha, begitu. Tapi bukan anda nak sebut begitu, tidak. Cuma nak cerita tentang ta'aruf. Jadi, anak aku kufur Islam, nama Zahruddin Muhammad, asal Terengganu. Duduk di KL, duduk di Kota Damansara. Dan pengajiannya boleh katakan pure syariah lah daripada awal dulu. Sampai sambung ke syariah selama 2 tahun, daripada 94, 95, 96. Kemudian daripada syariah tu anda sambung ke Mesir BA selama 4 tahun 96 sehingga tahun 2000 dan master selama 6 tahun daripada 2000 sampai 2006. Cuma yang tu kena ingat bukan 6 tahun tu anda tak lulu. Dia master Mesir ni biasa lama macam tu. Sebab tu Mesir setakat yang anda belajar sana, master ni daripada tahun 98 sehingga 2000 yang latest ni, yang anda dapat maklumatnya lepas anda habis tu pun tak ada orang sambung. Yang mana dapat tempoh 12 tahun tu hanya 2 orang je. Itu realiti belajar kat Mesir lah. Jadi habis belajar tu anda banyak involve daripada tahun 2002 lagi. Sebelum anda ambil belajar lagi, anda banyak involve dalam consultant untuk buat produk takaful. Masa anda belum habis belajar lagi, anda ada involve. Dan dari sudut specialist tu more on Islamic finance lah, especially dalam bidang takaful. Jadi itu anda punya punya latar belakang. Jadi kita sambung balik cerita kita berkenaan dengan yang keempat dan yang ketiga, itu memburukkan Islam antaranya melalui sebaran fahaman ataupun pemikiran Islamophobia. Jadi antaranya ialah bila sebut Islam ni bukan sahaja orang bukan Islam. Tapi anda lihat almostnya kadang-kadang ialah di kalangan orang Islam sendiri yang menyatakan bahawa Islam tak boleh diamalkan, diaplikasikan kerana ianya adalah tidak relevan. Antaranya biasa disebut Islam adalah agama yang berdiskriminasikan Muslim dan non-Muslim. Manakala dalam masyarakat yang ada bukan Islam, maka hukum Islam ni tak sesuai diaplikasi dalam bentuk masyarakat. Mana Islam ni hanya untuk orang Islam dan untuk keluarga Islam sahaja. Contohnya nak ambil antara kalau kita tengok kenapa mereka kata Islam ni tak boleh. Kalau Islam ni kalau buat mesti diskriminasi. Contohnya nak ambil macam hukum pencukuran Islam, sebab apa Islam bezakan antara orang Islam dengan orang bukan Islam? Sepatutnya sama ratakan sahaja, orang Islam kena bayar zakat. Orang bukan Islam pun sepatutnya kena bayar zakat lah. Ataupun orang Islam bayar jizyah, orang bukan Islam pun kena bayar jizyah. Kan conventional tax lebih fair sebab langsung tak diskriminasikan kasta ataupun bangsa ataupun agama dalam sistem tax conventional. So maknanya bila tengok kepada sistem Islamic taxes, dia dapati macam agak diskriminasi sebab Islam membezakan antara zakat yang diambil daripada orang Islam dan orang bukan Islam diambil jizyah. Berapa jauhkah, betulkah pandangan itu? Ada siapa boleh beri pandangan? Dia last session ni sedap tu, sedap dua hal sikit.
Siapa boleh beri pandangan? Kena buat stand talk show. Nampak angguk kepala mereka ni. Talk show, anda tanya ya, siapa? Boleh? Okay, kalau kita tengok, let's say lah anda kata anda yang yang jadi apa, yang yang menyerang entum dengan Islamophobia. Kalau kita laksanakan Islam, tak boleh. Sebab dalam negara kita ada bukan Islam, ada orang Cina, ada orang India. Jadi kalau kita laksanakan Islam, nanti kita akan mengkasta-kastakan masyarakat. Orang Islam, dia kena bayar tax. Orang bukan Islam kena bayar jizyah, atau bahasa kita ni dah cukai kepala. Sesuai tak sesuai Islam? Siapa boleh jawab? Sudah. Okey, setuju ke tidak Islam tu tak boleh di-apply, tak boleh diimplementkan dalam negara yang ada orang bukan Islam sebab dia akan mendiskriminasikan orang Islam, orang bukan Islam? Siapa setuju? Angkat tangan. Siapa setuju Islam tu kalau apply je dia akan diskriminasi? Ini contoh jelas, bukti jelas. Dan orang Islam kena zakat, tak boleh ambil jizyah. Orang bukan Islam kena ambil jizyah, tak boleh ambil zakat. Okey, siapa setuju Islam tu kalau laksana dia akan diskriminasi? Cuba angkat tangan. Tak setuju. Siapa setuju bahawa Islam tu kalau laksana dia tidak akan mendiskriminasikan orang bukan Islam? Siapa setuju, angkat tangan. Kadai tak pagar. Ni anak kata ni orang Islam ni dia agak sentimen. Bagi tanya hujah tak boleh jawab. Eh, pening juga dah. Anthony tak apalah, orang yang ada asas agama, ada asas bidah. Cuba itu bayang kalau orang yang tak pernah mengaji agama, tak pernah terlibat dengan agama, sekular daripada awal dia punya pendidikan, kalau kena macam tu, cuba itu bayang apa dia punya fikir. Agak-agak boleh terpengaruh tidak dengan Islamophobia. Kan? Betul tak? Betul tak? Okey, ada nak tanya. Jizyah ni bagus ke tak bagus? Bagus ke tak bagus? Bagus. Apa itu jizyah? Sekarang ni hot tak setuju pun tak tahu apa itu jizyah. Hot setuju pun tak tahu juga. Okey. Macam mana agak-agak? Tak apalah, half talk show lah tu. Bukan apa. Bukan kalau pure talk show, ramai kena tanya. Ya, biasanya kalau talk show ni, hot tanya, sedap tanya, hot tunduk, hot faham-faham tu. Tu paling best tanya. Okay, anak bagi senang je sebenarnya. Cuba kita faham apa itu jizyah. Konsep jizyah. Kalau kita compare dengan conventional taxes, apa beza dia? Why Islam tak samakan jizyah dengan zakat? Apa beza jizyah dengan zakat? Apa beza zakat, jizyah dan juga tax model? Okey, anda bagi gambaran . Dalam Islam, sejarah pernah berlaku. Bukan pernah lah, banyak berlaku. Orang bukan Islam bila kena tax, bila kena jizyah, mereka minta jizyah tu dinaikkan. Ini banyak berlaku dalam sejarah Islam. Pernah dengar? Tak pernah. Tak pernah dengar tidak dalam sistem tax? Rakyat buat demonstrasi, hantar memorandum dekat kerajaan, minta kerajaan naikkan cukai. Ada tak? Tak ada kan? Pening kita. Lagu mana pun boleh berlaku ni? Okey. Ringkas jangan cerita. Dalam overall Islamic system, dalam dipanggil wang yang disatukan. Wang disatukan makna hasil negara yang bukan diambil daripada bumi, bukan diambil daripada minyak, bukan daripada petrol, bukan daripada tanaman dan seumpamanya. Dia diambil daripada cukai orang ramai. Dalam sistem Islam, dia ada cara nak, kita kata cara dia orang punya belanjawan. Macam mana belanjawan Islam dalam bab cukai? Dalam sistem Islam, cukai tak boleh diambil faedah oleh pemerintah. Itu konsep dalam sistem Islam. Cukai tak boleh diambil daripada rakyat dan cukai itu diambil faedah oleh orang yang memerintah. Sebab itulah zakat ada asnaf dia. Nampak?
Zakat dalam sistem Islam, ia adalah merupakan complete system, bukan elective system, bukan optional, dia wajib. Nabi SAW bersabda, "Man mana'a az-zakah fa inni akhidhuha wa shatra mali." Barang sesiapa yang enggan bayar zakat, kata Nabi, aku akan rampas harta zakat dia tak bayar dan aku akan sita sebahagian harta dia sebagai hukuman. Maknanya kalau kita tengok dari sudut features macam tu, zakat Islam ni dan juga jizyah Islam, dia tak beza dengan cara cukai. Cukai kalau tak bayar cukai, salah tak? Salah. Kalau tak bayar juga cukai, apa hukuman? Kaya akan pastikan kita bayar cukai, rampas duit kita, hak bagian cukai dan sita harta kita. Contohnya kalau tak bayar cukai kereta, road tax, dahlah kita kena bayar road tax, kereta pula kena tarik. Kalau tak bayar cukai pintu, kerajaan akan ambil duit kita bagi cukai pintu, palang pula pagar pintu rumah kita. Ha, itu tax system. Tapi Islamic system pun sama juga. Kalau tak bayar zakat, siap. Kerajaan tahu kerajaan akan rampas bagian zakat dan akan hukum, itu merupakan takzir. Jizyah sama juga. Kalau tak bayar jizyah, akan ada hukuman. Rampas bagian harta jizyah dan kena hukuman. Kalau begitu, nampak tak bagus lah. Sepatutnya ikhlas lah bayar dah. Baru dah boleh pahala. Dia dalam bak ni ikhlas tak main. Orang rompok harta kita, contohlah orang rompok harta kita. Ha? Kita minta balik dengan perompok tu. Perompok kata kalau aku bagi aku tak ikhlas, baik aku tak bagi. Boleh tak mensyaratkan sah perompok memulangkan harta kita tu, perompok mesti ikhlas? Ada tak? Tak ada. Sebab tu jangan kita nampak Islam ni adalah merupakan agama yang ideal. Dia dalam bab harta orang ni, ikhlas ke tak ikhlas kena bayar. Sebab tu syarat sah zakat tak ada ikhlas. Sebab zakat ni dalam konsep Islam, haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrum, merupakan hak yang ada pada orang kaya, yang dipunyai oleh orang miskin yang meminta dan orang miskin yang tidak meminta. Itu konsep dalam zakat. Apa beza dengan teks? Apa beza dengan teks? Teks ni, kalau kita tengok, juga diambil daripada orang ramai. Tapi yang membezakan antara teks dengan cukai Islam, yang sendiri daripada zakat, jizyah dan seumpamanya, ialah dalam teks ni kerajaan boleh buat apa saja. Dia nak bayar allowance dia ke, nak buat tukar kereta dia ke, nak buat naik gaji dia ke, semua boleh. Dalam sistem Islam, tak boleh. Ini yang dipesan oleh Nabi kepada Huzaifah ketika mana diutuskan. Nabi pesan kepada Huzaifah ketika mana diutuskan ke Yaman. Nabi kata, iyyakum wa qara'imal amwal. Kamu kena jaga, jangan ambil harta orang yang ada di Yaman illa bihaqqil Islam, melainkan tempat yang dibenarkan oleh Islam. Apa tempat yang dibenarkan oleh Islam? Antaranya jizyah, zakat dan seumpamanya. Apa beza dari sudut keadilan Islam? Islam paksa orang bayar zakat, yang dapat benefit siapa? Bukan kerajaan. Yang dapat benefit ialah asnaf, orang miskin, orang fakir, anak yatim. Tapi teks bila kerajaan paksa rakyat bayar, siapa dapat benefit? Sebab dalam sistem teks, tidak semestinya kerajaan mesti beri kepada orang miskin. Jadi maknanya sebab itulah dalil yang menunjukkan bahawa zakat tu bukan saja wajib dibayar oleh orang yang cukup syarat, tapi kutip zakat juga adalah merupakan wajib atas kerajaan Islam, bukan sunat. Mana kalau orang tu kena bayar zakat, kerajaan tak kutip, tak pastikan zakat tu diambil, kerajaan berdosa. Itulah bahasa senang saya sebut. Dalil cukup banyak. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Quran hadis banyak dalil. Antara yang jelas, Sayyidina Abu Bakar memerangi satu golongan yang tak murtad. Maksud tak murtad ni, mereka tak ijtihad keluar Islam, mereka masih mengucap dua kalimah syahadah, mereka mendirikan sembahyang, mereka membangunkan masjid, melaungkan azan, tapi mereka kata, aku tak akan bayar zakat, kerana zakat itu hanya untuk Nabi Muhammad SAW, dan siapa dia Raja Abu Bakar, pandai-pandai nak kutip zakat daripada kami. Akhir apa berlaku? Sayyidina Abu Bakar sekarang menyerang golongan itu sama sebagaimana diperangi golongan yang murtad daripada Islam. Kalau zakat tu tak wajib kutip,
boleh ke peperangan tu berlaku? Tak boleh. Maknanya kau tengok dari sudut hukum di sini, kutip zakat tu besar hukum wajibnya. Kalau tidak, takkanlah berlaku perang pada zaman Sayyidina Abu Bakar terhadap orang yang enggan bayar zakat. Satu. Yang kedua, peperangan itu sebab apa dikenali sebagai peperangan yang adil membela orang miskin? Yang pertamanya ialah bila mana golongan itu kalah, mereka terpaksa bayar zakat. Dan yang pertamanya, zakat itu tak boleh diambil oleh Sayyidina Abu Bakar, para sahabat, para khalifah yang duduk di Madinah untuk buat naik allowance mereka, buat bayar gaji mereka, nak baiki istana khalifah di Madinah, tak boleh. Bila mereka bayar zakat dalam sistem cukai Islam, bila diambil daripada kawasan tersebut, dia mesti beri kepada orang miskin di kawasan tersebut terlebih dahulu. Tak boleh buat balik ke Madinah. Konsep dia. Jadi makna bila kaum tu kalah, mereka terpaksa bayar zakat. Bila mereka bayar zakat, zakat untuk siapa? Bukan untuk Sayyidina Abu Bakar. Bukan untuk Madinah. Tapi zakat itu terlebih dahulu akan diagihkan kepada orang miskin di kalangan mereka. Bermakna peperangan itu dianggap peperangan yang pertama dalam dunia, peperangan demi membela orang miskin. Sebab tujuan untuk ambil hak orang miskin yang ada pada orang kaya. Kalau sistem tax Rome, contoh saya ambil, dia jajah mana-mana kawasan pun, bila kawasan tu kalah, dia pastikan orang situ bayar cukai. Bila cukai dibayar, ke mana dibawa? Dia tak agihkan orang situ dulu. Dia akan bawa balik ke pusat pemerintahan mereka di Byzantine. Itu dalam sistem cukai moden. Maknanya sistem cukai yang diamalkan oleh Rome, yang diaplikasikan dalam cukai moden pada hari ini, disitulah ada unsur penjajahan. Pelusuk mana-mana bayar cukai pun, dia akan bawa balik ke ibu kota dulu. Tapi dalam sistem Islam, dia ada satu kaedah disebut sebagai mahalliyatuz zakah. Ha, kias juga kepada jizyah, kutip mana-mana pun, dia akan nagih kepada orang miskin di situ dulu. Ada lebihan, bawa balik ke ibu kota. Bila buat balik ke ibu kota, tak boleh dimanfaatkan oleh pemerintah. Dia kena cari orang miskin tempat lain pula untuk diagihkan. Itu sistem pengurusan teks dalam Islam. Okey. Buktinya, saya ambil Bani Tughluq. Ataupun saya ambil yang pertama, Ghassan. Ghassan ni kawasan syariah hari ini. Dibuka oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Faham makna dibuka kan? Dibuka ni bahasa ganasnya maknanya dijajah lah. Ha, tapi Islam ni tak panggil dijajah. Islam bila tawan satu kawasan, maknanya Islam membuka kawasan baru. Bila Islam buka kawasan Ghassan, Ghassan ni orang Rom, Kristian. Dan selepas daripada buka Ghassan, ekspedisi ketenteraan beralih ke Palestin, buka kota Baitul Maqdas. Jadi bila beralih, Sayyidina Umar kata, kami tak boleh kutip jizyah daripada kamu pada tahun ini. Sebab kami tak boleh jamin keselamatan kamu, kerana tentera terpaksa semua dialihkan pergi ke Palestin. Kalau ikut kaedah yang bukan Islam, lagi kerajaan nak berperang, lagilah kena cukai banyak. Barulah ekspedisi ketenteraan tu dapat tampungan. Tapi tak. Oleh kerana kebajikan tak boleh nak diberikan, maka tak boleh kutip jizyah. Apa jawapan orang Ghassan? Orang Ghassan jawab, dia kata, wahai Umar, kami lebih rela bayar jizyah kepada kamu daripada kami balik bayar cukai kepada Rom. Ini jawab orang Ghassan. Kenapa? Kita akan lihat nanti bahawa cukai Islam dia tidak bersifat menjajah dan bersifat kebajikan. Sebab itu bila Islam buka satu kawasan baru di Lubnan, dia juga di zaman Sayyidina Umar, nama dia Bani Tughluq. Ini satu kabilah. Bani Tughluq, dia ni Kristian, tak Islam. Bila tak Islam, mereka kena bayar jizyah. Bila mereka bayar jizyah, mereka minta kepada Sayyidina Umar dua perkara. Yang pertama, mereka minta naikkan jizyah. Yang kedua, mereka minta supaya jangan namakan benda tu jizyah, namakan benda lain. Sebab jizyah rasa hina sangat. Sayyidina Umar kata apa? Yang pertama, minta naik jizyah. Sayyidina Umar kata, boleh dinaikkan jizyah tapi dengan syarat. Jangan lebih daripada qadar zakat yang dibayar oleh orang Islam. Faham tak? Maknanya jizyah ni, kiraan dia lebih sedikit daripada zakat yang dibayar oleh orang Islam. Sebab tu dalam sejarah Islam, pemerintahan khilafah Islam,
Tak pernah ada orang bukan Islam yang rasa tak puas hati sebab Islam diskriminasi, sebab mereka kena bayar jizyah, orang Islam kena bayar zakat. So, untuk apa mereka tak puas hati? Sebab jizyah tu lebih sedikit daripada zakat. Itu realiti. Yang kedua pula, sebab apa orang Islam ni tak ada yang rasa tak puas hati? Aku tak puas hati, aku kena bayar banyak, orang Islam kena bayar sikit. Ada tak orang Islam rasa tak puas hati? Sebab apa orang Islam tak ada tak puas hati? Sebabnya itu dianggap sebagai ibadat. Sebab tu tak ada orang Islam tak puas hati demonstrasi depan rumah ulama. Kata kami tak puas hati, kami kena sembahyang Jumaat, orang bukan Islam tak kena sembahyang Jumaat. Tak ada. Itu sistem Islam. Kemudian pula, sama ada zakat ataupun jizyah, bila dikutip, Sayyidina Umar tak bawa balik ke Madinah. Dia terus agihkan kepada orang miskin di situ. Kutip jizyah daripada Bani Tughluq. Jizyah itu dibayar terus kepada orang miskin Bani Tughluq. Ambil daripada orang kaya mereka, bayar kepada orang miskin mereka. Tak bawa balik ke Madinah. Bukti perkara itu bukan hanya momokan, tapi realiti ialah kaum Bani Tughluq itu berani minta dengan Sayyidina Umar supaya naikkan jizyah. Anda bagi contohlah lain. Nak gambar kepada itu. Kalau benda tu tak realiti, takkan mereka berani nak minta naik, naik cukai. Lihatlah anak kata, anak ambil contohnya cukai kereta. Roadtax. Orang pakai kereta potong wajah duduk di KL dengan pakai kereta potong wajah duduk di Hulu Temeling. Tahu Hulu Temeling kan? Ataupun Kuala Berang, Kuala Terengganu lah. Kuala Berang, Terengganu. Orang rasa hulu ni. Yang jalan pun macam ular kena palu. Jalan pun lubang-lubang. Macam naik kuda, naik kereta. Ha. Sama ke tidak orang KL dengan orang Hulu Temeling bayar roadtax? Sama ke tak? Ke beza? Sama kan? Okey, dan nak tanya. Roadtax konsepnya ialah untuk melicinkan, membangunkan prasarana. Dari sudut kita kata, dari sudut apa konsep ialah untuk membangunkan jalan raya dan seumpamanya kan, fasiliti perjalanan dan seumpamanya. Itu konsep roadtax. Berani ke tidak orang Hulu Temeling minta dengan kerajaan hantar memorandum supaya naikkan roadtax orang Hulu Temeling supaya jalan raya di Hulu Temeling sama macam KL? Berani ke tidak agak-agak orang Temeling buat begitu? Agak berani ke tak? Sebab apa tak berani? Sebab kita tak nampak benda tu turun balik. Kalau nampak benda tu turun balik, bayar, turun balik, kita berani. Sebab tu Bani Tughluq, dia berani minta dengan Sayyidina Umar supaya naikkan jizyah. Sebab jizyah yang dikutip itu terlalu sedikit, tak mampu nak menampung orang miskin mereka yang ramai. Jadi mereka minta naikkan jizyah tu supaya orang miskin lagi dapat banyak duit. Tapi Sayyidina Umar kata boleh naik, tapi dengan syarat. Jangan lebih daripada kadar zakat yang dibayar oleh orang Islam. Itu dia punya ceiling dia. Okay. Kalau kita faham konsep jizyah, konsep zakat, apa zalimnya? Cuba kita fikir. Apa zalimnya? Kerajaan Islam yang kenakan jizyah ke atas bukan Islam, bukan dia ambil benda tu buat bayar gaji dia, buat tukar kereta dia, bangunkan istana dia, tak boleh. Itu sistem Islam. Sebab tu bila Islam buka satu kawasan, buka Ghassan, buka Andalus, buka macam-macam, rakyat di negara tersebut tak pernah anggap Islam sebagai penjajah. Sebab tu dalam konsep Islam tak ada tempat yang minta autonomi. Sebab sistem Islam itu sendiri memberikan autonomi kepada semua tempat. Itu sistem pucukan Islam. Boleh nampak? Jadi kalau orang kata Islam itu tak adil, mana tak adil? Kalau kita memahami Islam itu dari sudut realiti hukum dan aplikasi dia, tak ada. Walaupun di sana adalah beberapa persoalan yang tak terjawab. Sebab nak faham semua tu tak boleh satu masa. Sebab itulah pepatah Arab ada menyatakan idza jahilan nasu syai'an adu. Manusia bila tak tahu satu benda, dia ambil sikap again dulu. Dia bukan nak again sebab dia tak tahu. Ada orang kata eh, tak boleh buat macam tu. Kalau buat macam tu, macam mana kerajaan nak apa, nak bangunkan apa kemudahan kerajaan, kerajaan nak bayar elam daripada mana? Ada yang timbulkan begitu. Dalam sistem pengurusan kewangan Islam, gaji kaki tangan kerajaan, elaun khalifah dan seumpamanya, ambil daripada mana? Siapa tahu ambil daripada mana? Dia punya belanjawan dia. Siapa tahu? Ha? Dia panggil ambil 2/6 daripada harta faid. Harta faid ni ialah antaranya hasil bumi.
hasil bumi ini diusahakan oleh kerajaan. Manakala berlakunya kemerosotan hasil bumi, rakyat tak kena dulu, kerajaan kena dulu. Pemerintah kena dulu. Sebab tu dia akan menjadikan dalam sistem Islam, pemerintah tu proaktif. Kalau kurang hasil bumi, mereka yang efek, bukan rakyat. Dia panggil 2/6 daripada harta faid. Dalam konsep kita hari ni macam minyak petrol lah. Kalau kita kaji dari sudut kita kata realiti, jumlah pendapatan negara 2/6 tu terlalu banyak sebenarnya untuk tampung keperluan pengurusan negara itu sendiri. Itu realiti. Itu sistem Islam. Sebab tu bila mari Islamophobia, diberikan contoh, sebab tu Islam diskriminasi, orang Islam kena bayar zakat, orang bukan Islam kena bayar jizyah. Maknanya kalau kita tak tahu apa itu zakat dan jizyah, kita boleh termakan dengan Islamophobia dan menjadikan itu sebagai evidence membuktikan bahawa Islam ni mendiskriminasikan orang bukan Islam. Pada hakikatnya kalau kita faham, mana diskriminasinya? Sebab Islam satunya membezakan tu sebab zakat lebih banyak, jizyah lebih sedikit. Yang kedua pula, bila kutip jizyah, bukan untuk manfaat pemimpin. Itu untuk manfaat orang miskin di kalangan mereka. Yang timbul khilafnya ialah bila mana jizyah sedikit, orang bukan Islam yang miskin ramai, boleh ke tidak ambil duit zakat top up masuk dalam kita kata belanjawan untuk pengurusan orang miskin dan muslim. Ada pendapat yang kata tak boleh, ada pendapat yang kata boleh. Sama juga bila mana zakat tak cukup untuk tampung kemiskinan orang Islam, boleh ke tidak ambil jizyah nak top up tampung kemiskinan orang Islam yang ramai yang tak cukup ditampung oleh jizyah. Itu penuh khilaf di kalangan ulama. Tapi yang mutafaknya, duit itu tak boleh dibuat bayar gaji kaki tangan khalifah, timbalan khalifah, menteri-menteri, itu tak boleh dalam Islam. Itu cara pengurusan keuangan dalam sistem negara ataupun makroekonomi negara. Okey, boleh nampak apalah agak-agak hok jadi Islamophobia. Isu dia. Ada lagi orang lain? Ha? Ke anak nak kena terbalik? Okey. Hudud eh? Hudud. Okey, contoh yang anak ambil eh. Kalau kita bezakan. Sebab tu sekarang macam anak sebutkan, Islam dia tak mari dengan falsafah. Islam ni dia mari dengan orang kata kiss by kiss. Sebab case by case tu dia refer kepada hadis demi hadis. Ada orang kata hudud ni tak kena pada orang bukan Islam. Ada orang kata hudud ni orang bukan Islam kena, orang Islam pun kena. Apa mana satu betul? Apa mana satu betul ni? Kalau tak tahu ni sedap anak kelentong ni. Apa mana satu betul? Kalau orang kata, contoh kalau orang kata Islam tu hudud tu orang Islam kena, orang bukan Islam kena. Kalau macam tu teruk lah, mendiskriminasikan orang bukan Islam dan paksa orang bukan Islam ikut Islam. Macam mana nak jawab? Agak-agak. Macam mana nak jawab? Baik, banyak juga tu lah. Dan sebab tu anda sebutkan bahawa betapa sebenarnya Islamophobia yang mudah meresap masuk dalam masyarakat kita. Entah mikir okey lah orang yang ada tahu agama, maknanya ada basic agama, kesedaran agama. Cuba bayangkan orang lain yang tak pernah terdedah dengan agama, yang mereka banyak terdedah dengan orang yang seperti ini, yang mengaji cuma contohnya di barat yang tak pernah terdedah dengan Islam, contohnya, apa pemikiran mereka? Sebab tu anda kata, bila orang kata mamak jahat, kita pun mamak jahat sekali. Orang tanya kita sebab apa mamak jahat? Tak tahu. Yang kata mamak tak jahat, sebab apa mamak tak jahat? Pun tak tahu juga. Islam tu adil, sebab apa? Tak tahu. Islam tu tak adil, sebab apa? Tak tahu juga. Dua-dua tak tahu maka. Contoh Nabi hudud kan. Hudud ni dia tak boleh pakai. Sebab tu Islam bukan agama falsafah. Kalau Islam bukan agama falsafah, dia mari dengan satu standard dan semua hukum sistem undang-undang dia akan ikut standard tu. Islam tak ada standard. Dia tak ada hukum tu ikut satu standard. Tak ada. Sebab tu hukum dia pergi case by case. Contoh anda ambil, kalau orang tu minum arak, kalau orang Islam minum arak, kena hudud. Orang bukan Islam minum arak, tak kena hudud. Orang Islam berzina, kena hudud. Orang bukan Islam kalau dia berzina, tak kena hudud. Orang Islam mencuri, kena potong tangan. Orang bukan Islam kalau mencuri pun, kena potong tangan. Orang Islam bunuh orang, kena kisos.
Orang bukan Islam, dia bunuh orang pun kena kisah. Dia tak boleh pergi standard semuanya. Dia ada beza dia. Case by case, mana mencuri lain, merompak lain, zina lain, dia lain. Okay. Contoh nak ambil. Kalau nak kata Islam tu diskriminasi, anda buat pernah buat research pada tahun 2006. Nak tengok sebenarnya orang ni tak nak Islam ke orang tak faham Islam? Anda kemukakan dalam 5 soalan. Satunya hudud, antaranya ekonomi dan seumpamanya. Antara dalam situ hudud. Kisah. Dalam research yang anda buat dan research apa, ada survey dalam sekitar 279 responden. Ada Melayu, ada bukan Melayu, ada Islam, bukan Islam, Cina, India masuk semua. Okey. Antara soalan anda tanya ialah kalau keluarga anda dilanggar oleh mak rempit. Dia berlomba-lomba, orang lain tayar 2, dia tayar 1. Langgar keluarga kita, mati. Katakan let's say lah, yang mati itu keluarga kita yang ada anak, ada isteri. Maknanya kita yang terpaksa tanggung anak dia dan isteri dia. Sebab adik-beradik dah meninggal, anak Uzubillah contohnya. Okay. Kalau pada masa itu kita diberikan dua option, dua pilihan. Satunya mak rempik tu kena tangkap, kena penjara, kena denda. Denda tu 100% kerajaan ambil. Option yang kedua ialah mak rempik tu kena bayar denda, dan denda tu 100% kita dapat sebagai keluarga mangsa. Kalau kita sebagai keluarga mangsa diberi dua option ini, mana kita nak pilih? Nak pertama ke nak kedua? Nak kedua ke nak pertama? Ada juga ramai-ramai nak survey. Ada juga yang nak survey, bukan borang lah, nak survey saja dalam kuliah. Anda tanya, siapa nak yang pertama? Setakat ni tak ada lagi nak pertama. Seorang je nak pertama. Seorang pakcik. Duduk depan sekali saya kuliah. Kuliah surau. Dah orang lain tak ada, tak pernah hayat saya jumpa orang nak yang pertama. Dia seorang je nak yang pertama. Saya tanya pakcik, sebab apa pakcik nak yang pertama? Dia kata, yalah ustaz. Memang dah pakcik nak yang pertama. Kita periksa, kita blomba, semua kita nak nombor satu. Periksa nak nombor satu, blomba nak nombor satu. Jadi ustaz tanya nombor satu, nombor dua, mesti saya nak nombor satu. Rupanya pakcik tu betul. Tak masuk buk lah orang kata. Manusia dia juga macam tu. Sebab tu kita kena ingat, nak tanya, nak minta, kena orang betul. Maksudnya, kalau nak tanya, nak Islam ke tak nak Islam, jangan tanya perompak. Kena tanya mangsa. Itulah ringkasnya. Kalau tanya orang tak betul, bah kita jadi tak betul. Itu pernah dengar ada satu kisah. Nama dia Mak Min. Siapa orang besuk sini? Ada orang besuk? Dia orang besuk, ada seorang tu nama Mak Min. Mak Min ni, orang tiga suku. Ada? Bukan dia. Mak Min, Mak Min kat besuk. Nama lain kan? InsyaAllah nama lain. Bukan, kalau katakan nama Mak Min, bukan Mak Min ni. Mak Min kat besuk. Mak Min ni, dia orang tiga suku. Yang orang kata jenis syok wayar. Dia kalau gila sungguh ni lain. Ni jenis syok wayar. Syok wayar ni maknanya betul tak betul, cerdik tak cerdik. Tapi Mak Min ni dia punya penampilan, dia tak nampak macam orang tiga suku. Tak nampak macam orang gila. Pakai serban, pakai jubah. Kalau bercakap dengan dia, entah akan kata dia alim besar. Sikit-sikit, Alhamdulillah. Sikit-sikit, Masya Allah. Itu Mak Min. Sekali tu dia berjalan sampai ke setiu. Sampai setiu tu sampai waktu maghrib. Dia singgah ada satu surau tepi jalan tu. Dia pergi sembahyang maghrib situ. Mak Min dia orang syak bayar. Bukan orang gila. Dia tak sembahyang langsung. Orang yang sekali sedar, sekali tak sedar, sekali tiga suku, sekali empat suku orang itu. Jadi dia sembahyang ni dengan serban dia, dengan jubah dia. Jadi orang situ tengok ada orang lebay ni pakai serban, pakai jubah, suruh dia jadi imam. Dia ni bila orang suruh jadi imam, insyaAllah, Alhamdulillah. Boleh ke? InsyaAllah. Jadi tu imam sembahyang maghrib. Pertama kali sejarah surau tu sembahyang maghrib 7 rakaat. 7 rakaat sembahyang maghrib. Pening kepala makmum. Itu banyak kau nak memfarakan, nak memfarakan lagu mana kak? Nak tunggu habis 3 rakaat lagi tunggu. Tuan nak ceritanya maknanya kita kena kenal betul-betul orang tu. Islam ni kena kenal betul-betul Islam tu. Baru kita boleh hadapi. Jadi dalam isu tadi, anda sebutkan isu kisah. Sepanjang 279 orang yang anda survey tu, satu pun tak tahu bahawa yang kedua tu apa, yang pertama tu apa. Kalau kita faham yang pertama, sorry to say lah, it is a common law.
undang-undang hari ini, kalau orang langgar orang, berlomba dan seumpamanya, mati orang yang langgar tu, presiden kes berlaku di Kuantan, orang tu kena tangkap, penjara selama 3 bulan, denda RM6,000. RM6,000 siapa dapat? Kerajaan. 1 sen pun keluarga tak dapat. Baik. Kes yang sama kalau apply hukum Islam, apa hukum dia? Apa hukum dia? Apa yang kena atas Mak Rumpik tu? Kalau apply hukum Islam, dalam bab ni dia cabang kisas. Kalau bunuh sengaja, dia kena balas balik. Kisas. Kalau dia buat benda yang bahaya, bukan tujuan nak bunuh orang, tapi benda tu bahaya boleh matikan orang, dia buat juga, kalau mati sungguh orang, dia kena bayar diat. Diat tu diambil daripada orang yang bunuh orang secara tak sengaja, tapi buat benda yang bahaya. Diat tu siapa dapat? Keluarga mangsa. Yang kedua tu Islam. Yang orang nak tu Islam. Dalam sistem Islam, kerajaan boleh ambil ke tak boleh ambil diat tu? Dalam sistem Islam, boleh ambil ke tak boleh ambil? Betul ke tak boleh? Apa dalil dia? Tak apa, tak masuk perasa yang limbah. Tak apa, sorry, anak tengah hari ni apa campurlah lawak sikit sebab takut mengantuk. Okey. Boleh ke tak boleh kerajaan Islam ambil? Hukumnya bukan setakat tak boleh, kalau ambil hukumnya haram. Kalau ambil, pengambilan itu dia ada satu istilah. Dia namanya, namanya ialah suhtun dalam istilah Quran. Sama'una lil kadhibi akaluna lis-suhth. Suhtun ni bahasa senang saya nak terjemahlah. Jangan pening-pening istilah. Suhtun ni rasuah lah. Bahasa kita rasuah. Cuma yang ni rasuah, yang ni suhtun, bezanya ialah siapa jadi ambil daripada siapa. Kalau ambil daripada orang biasa dengan orang biasa, pegawai dengan orang, manusia dengan manusia biasa, bukan satu organisasi, itu namanya rasuah. Kalau secara rasmi kerajaan ambil, menafikan hak si mangsa, maka itu namanya suhtun. Sepatutnya keluarga mangsa dapat pembelaan. Dapat diat, dapat pembelaan. Tiba-tiba kerajaan ambil duit daripada orang yang buat jenayah, kerajaan protect dia, keluarga mangsa tak boleh balas. Mana kalau keluarga mangsa tak puas hati, dia pergi balas kepada orang langgar tu, keluarga mangsa akan dikenakan tindakan. Itu namanya suhtun dalam Islam. Sebab tu kalau kita faham, 279 orang, tak kira Melayu, tak kira Cina, tak kira India, tak kira Muslim, tak Muslim, mereka pilih yang kedua tu sebab apa? Bukan sebab agama, bukan sebab bangsa. Sebab yang kedua itu lebih dekat dengan fitrah. Itu disebutkan oleh Nabi, innama bu'istu bil hanifiyyati samha. Kata Nabi, aku diutuskan dengan agama yang fitrah. Fitrah mana dekat dengan naluri manusia. Sebab tu contoh kalau kita ambil, kenapa kita anggap itu sebagai dekat dengan naluri? Orang langgar kereta kita kemek. Biasanya manusia ni, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, naluri dia, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kamu ni manusia, suka harta. Bila suka harta, orang rosakkan barang kita. Secara fitrah, kita nak ganti rugi. Apa-apa pun. Orang langgar kereta kita kemek. Kos baiki kereta tu RM5,000. Tak boleh terima akal kita. Fitrah kita tak boleh terima. Tiba-tiba kerajaan ambil kos RM5,000 daripada orang langgar. Kerajaan ambil 1 sen pun tak bagi dekat kita. Sedangkan, kita yang tanggung kerosakan kereta kita. Kalau bab tu kita tak boleh terima, takkanlah hilang nyawa lebih murah daripada kereta kemek. Itu logiknya. Sebab tu minta maaf saya sebut, yang common law, yang undang-undang orang putih tak masuk akal. Tapi tak ramai yang memahami perbezaan antara Islamic law dengan conventional law. Itu sebenarnya realiti. Bukan kerana manusia benci Islam. Bukan kerana orang tak suka Islam. Tapi masalahnya ialah orang tak tahu Islam. Itu puncanya. Okey. Sebab itulah, kalau kita balik kepada isu-isu yang saya sebutkan, sebenarnya kita nampak tak ada sebab orang tak nak Islam. Sebab tu Islam ni bila buka sesuatu kawasan, orang berduyung masuk Islam. Orang berduyung sokong Islam. Sebab apa? Orang nampak Islam tu adalah agama yang adil. Tapi ibarat kata lah, ibarat kata, orang ikat tangan kita, ikat kaki kita, lempar dalam kolam, cabar suruh berenang. Itulah realiti Islam pada hari ini. Dikekang dengan pelbagai kekangan, kemudian dicabar Islam tu, tunjukkan mana baik Islam. Ini problem kita pada hari ini. Sebab itulah, untuk maklumat kita, cara nak selesaikan benda-benda yang seperti ini, sebenarnya kita kena balik kepada Islam. Yang pertama, orang Islam kena faham Islam. Itu pertama.
Sebab tu hari ni kan saya tengok banyak apa yang dikehendaki oleh orang bukan Islam, sebenarnya apa yang dinak tu adalah Islam. Bulan 10 tahun lepas ada satu conference di sini, di Tokyo, yang berkait dengan victimology. Dia, saya ingat dalam negara umat Islam tak banyak berlaku benda ni. Ni berlaku di banyak di UK, yang mana NGOs-NGOs yang concern macam mana nak bela golongan-golongan mangsa daripada jenayah. Sebab undang-undang barat ni, pengalaman dia, semakin dilaksanakan, semakin diimplementasikan benda tu, semakin ada jenayah, semakin ada mangsa. Contoh let's say ambil yang kes tadi, bila orang tu langgar orang mati, mangsa pertama siapa? Keluarga si mati. Bila orang tu kan langgar tu kena tangkap, kena penjara, mangsa kedua siapa? Keluarga dia. Kadang-kadang orang langgar tu ada isteri, ada anak. Bila suami dia kena penjara, macam mana dengan nasib anak dan isteri dia? Dalam sistem konvensional, dia tak ada coverage benda tu. Dia tak cover benda tu. Jadi, golongan, bagi anak golongan yang baik, golongan yang ikhlas ini, menggerakkan NGO nak bela golongan mangsa kepada jenayah, mereka bergerak cari dana nak bantu keluarga mereka yang mangsa jenayah dan membantu keluarga mereka yang mana suami ataupun isteri jadi penjenayah. Itu diorang punya concern. Yang anda dimaklumkan, di UK mereka dah dapat 5% daripada duit hak duit hak kerajaan, saman tu, saman ni, orang yang buat jenayah kena bayar denda tu, kena bayar denda ni. Daripada duit tu mereka minta 5%, ada mereka dah dapat 5% untuk mereka manage bantu orang-orang yang jadi mangsa jenayah. Dan pada masa tu kawan seorang sahabat saya di office dulu, dan kebetulan dia yang contribute dalam dalam pembentangan tu, dan disebutkan benda-benda yang macam ni. Bahawa kalau tengok dalam sistem Islam, mana ada mangsa? Cuba kita fikir, dalam sistem siapa ada mangsa? Bila orang tu langgar orang tu, mati orang tu, keluarga dia dapat pembelaan dengan duit jizyah. Dengan duit dian. Orang yang langgar pula dalam Islam tidak diperuntukkan penjara. Jadi siapa mangsa? Tak ada. Itu kehebatan hukum Islam. Kita kajilah bab apa pun hukum Islam, tak akan ada mangsa. Contoh nak ambil hukum qisas. Hukum qisas dalam sistem konvensional, bila orang yang buat jenayah tu kena jatuhkan hukuman bunuh balas, contohnya, dia tutup kes. Kes selesai. Okey. Selesai dalam konteks konvensional. Macam mana dengan keluarga mangsa? Macam mana dengan keluarga mereka yang dijatuhkan hukuman bunuh balas tadi? Dan biasa dalam sistem konvensional, hari ini jatuhkan hukuman bunuh, hari ini tak jatuh lagi. Biasanya setahun, dua tahun kadang-kadang, nak tunggu hukuman tu dijalankan. Tengok macam kes Buana Pendi tu kan, berapa tahun? Buana Pendi tu tak apalah. Bukan tak apa macam mana kalau sebab dia perempuan. Kalau yang kena tu lelaki, macam mana dengan isteri dia? Cerai pun tidak, nak kahwin pun tak boleh. Akhirnya berlaku jenayah macam kes yang bunuh budak hari tu. Tahu kes bunuh budak itu? Suami dia kena penjara. Kemudian isteri dia nak kahwin lain tak boleh sebab tak cerai. Akhirnya dah setahun tak ada suami, dua tahun tak ada suami, akhirnya cari kekasih baru, duduk bagi rumah. Itu satu dah salah dari syariah tu. Itu isu lain lah. Isunya bila kawan tu jadi ayah angkat kepada anak-anak tadi, akhir mak nak tapi anak tak nak. Mak tu mahu, laki tu mahu dekat mak dia tapi anak tak mahu. Akhirnya mak buat baik, anak pukul. Akhirnya tanpa sedar, mati anak. Ini kesan daripada conventional law. Dalam Islam, kalau kita tengok, kalau kes hukum qisas, dia tak ada penjara macam tu. Bila mana hukuman qisas dijatuhkan, Islam tak habis lagi cerita. Kalau kita buka kitab fiqah, dia ada isu lain. Siapa yang akan tanggung keluarga si mangsa? Sebab tu ada mazhab kata, walaupun dah dijatuhkan hukuman qisas, dia diambil daripada harta si pembunuh untuk diberikan kepada keluarga mangsa. Ada mazhab menyatakan tak boleh sebab dia dah dibunuh dah, cukup. Tapi duit untuk tanggung keluarga mangsa diambil daripada batul mal. Maknanya semakin ada jenayah, semakin rugi kerajaan. Nampak? Dalam sistem konvensional terbalik. Dalam sistem konvensional, semakin berlaku banyak jenayah, semakin untung kerajaan. Percaya ke tak? Kalau tak percaya, nanti tunjuk bukti. Okey, sekejap. Oh.
Sekejap eh. Ni baru sama trafik eh. 2 juta sehari untung. Maknanya kalau kajian tak ada duit, kutip sama banyak-banyak. Lagi rakyat buat jenayah, lagi lega kerajaan. Nampak? Jadi kalau bayangkan kalau kerajaan tu korupsi, lagilah dia nak suruh orang bunuh orang. Sebab apa? Bila orang bunuh orang mati, kerajaan dapat duit. Bila orang buat salah banyak, kerajaan dapat duit. Tapi bayangkan dalam sistem Islam tadi, kalau ambil pendapat yang kata tak boleh tampung daripada duit Baitul Mal, duit apa diat, siapa kena tanggung? Kerajaan. Jadi dari sudut rasional pun, sistem Islam menjadikan kerajaan pun proaktif nak cegah jenayah. Sebab kalau banyak jenayah, lagi banyak kerajaan rugi. Nampak? Itu saya nampikan dari sudut rasional. Sebab tu ada sistem Islam, contohnya, okey baik. Tak habis lagi cerita tu. Cerita kisah tak habis lagi. Ulama dalam kitab fiqh bahas lagi panjang. Iaitu macam mana dengan keluarga si penjenayah? Siapa nak tambung? Yang ni boleh katakan hampir semua mazhab berpendapat bahawa keluarga si penjenayah ditampung daripada harta Baitul Mal. Mana katakan orang yang dibunuh balas tu ada isteri, ada anak. Isteri dan anak dia siapa nak tanggung sebab suami dah kena hukuman pisos, bunuh balas. Siapa nak tampung? Yang ni boleh katakan hampir semua mazhab berpendapat keluarga itu diambil daripada harta Baitul Mal, ditampung keperluan mereka. Sistem komisioner ada ke tak ada? Tak ada. Sebab tu dalam sistem Islam kita bahas ke mana pun, tak ada dia punya buruk dia. Itu realiti. Sebab tu kalau orang tak faham sistem Islam dan seumpamanya, orang nampak Islam ni tak boleh, Islam ni tak patut, Islam ni kalau laksanakan diskriminasi. Padahal Maha Suci Allah daripada menzalimi hambanya yang beriman dan juga hambanya yang tidak beriman.